Sebaik saja prihatin diumumkan, saya telah terima banyak maklum balas daripada orang ramai. Ramai yang bersetuju dan menyambut baik pakej rangsangan ekonomi yang diumumkan oleh kerajaan. Tetapi saya juga menerima maklum balas daripada persatuan-persatuan perusahaan kecil dan sederhana dan juga perniagaan kecil ataupun mikro yang meminta kerajaan meneliti semula manfaat yang mereka terima dalam pakej rangsangan ekonomi tersebut. Saya terima surat memorandum dan juga pandangan daripada banyak pihak. Nah, ini termasuklah Persatuan Pengusaha Kecil dan Sederhana Malaysia, Dewan Penyiagaan Melayu Malaysia, Majlis Tindakan Ekonomi Melayu gabungan Dewan Penyiagaan dan Perindustrian Cina Malaysia, Usha Nita dan banyak lagi. Rata-rata memberikan pandangan bahawa penyiagaan mereka amat terjejas dan mereka memerlukan bantuan tambahan daripada kerajaan. Saya sedar bahawa PKS merupakan tunjang utama ekonomi negara. Sektor ini menyumbang lebih 2 per daripada jumlah pekerjaan di negara ini dan hampir 40% kepada ekonomi negara. Oleh itu adalah penting kita pastikan sektor PKS dapat terus cekal dan mampan dalam menghadapi tekanan dan cabaran ekonomi yang melanda kita semua pada waktu ini. Antara cabaran utama yang dihadapi ialah masalah aliran tunai perniagaan berikutan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan selain itu para pengusaha PKS juga berhadapan dengan isu birokrasi dan pentadbiran yang menghalang akses segera terhadap bantuan yang telah disediakan oleh kerajaan dalam pakej prihatin sewangan itu saya telah minta menteri kewangan untuk mengadakan sesi libat urus dengan pihak pengusaha kecil dan sederhana. Tujuannya ialah untuk mencari jalan penyelesaian kepada masalah yang mereka hadapi. Di pihak kerajaan, kita cuba bantu dengan sebaik mungkin. Dan hasil daripada semua usaha tersebut, saya dengan sukacitanya ingin mengumumkan langkah tambahan bagi pakej rangsangan ekonomi prihatin rakyat atau prihatin tambahan dan pakej tambahan berjumlah 10 bilion ringgit. 10 bilion ringgit ini diharapkan dapat membantu meringankan beban kewangan PKS dan seterusnya menjamin 2/3 daripada jumlah pekerja di negara ini terus mendapat pekerjaan. Langkah-langkah tambahan yang diambil ialah pertama, peruntukan bagi program subsidi upah yang diumumkan pada 27 Mac yang lalu akan dinaikkan daripada 5.9 bilion ringgit kepada 13.8 bilion ringgit iaitu tambahan sebanyak 7.9 bilion ringgit. Di bawah inisiatif tambahan ini, semua syarikat dengan pekerja tempatan yang bergaji RM4000 dan ke bawah akan menerima bantuan subsidi upah seperti berikut Bagi syarikat yang mempunyai pekerja lebih daripada 200 orang subsidi upah sebanyak RM600 bagi setiap pekerja dikekalkan Namun bilangan maksimum pekerja yang layak untuk menerima subsidi akan ditingkatkan daripada 100 orang kepada 200 orang pekerja. Bagi syarikat yang mempunyai bilangan pekerja 76 hingga 200 orang, syarikat akan menerima subsidi upah sebanyak RM800 bagi setiap pekerja. Akhir sekali, bagi syarikat yang mempunyai bilangan pekerja sehingga 75 orang syarikat akan menerima subsidi upah sebanyak RM1,200 bagi setiap pekerja. Melalui penambahbaikan ini, syarikat-syarikat akan menerima lebih banyak manfaat dan bantuan. Bantuan ini adalah untuk selama tiga bulan dan dihususkan kepada majikan yang telah berdaftar dengan SSM atau pihak berkuasa tempatan sebelum 1 Januari 2020 dan mendaftar dengan perkeso. Justru kira-kira 4.8 juta pekerja dijangka akan mendapat manfaat daripada inisiatif ini. Bagi majikan yang memilih untuk menerima bantuan ini, mereka disyaratkan untuk mengekalkan pekerjaan mereka sekurang-kurangnya untuk tempoh 6 bulan. iaitu dalam tempoh 3 bulan semasa menerima subsidi upah dan 3 bulan selepas itu. Kedua, mewujudkan geran khas prihatin berjumlah 2.1 bilion ringgit. 2.1 bilion ringgit bagi semua syarikat PKS mikro yang berkelayakan. Kerajaan akan menyediakan geran khas sebanyak RM3,000 untuk setiap syarikat mikro yang akan memanfaatkan hampir 700,000 PKS mikro di seluruh negara. PKS mikro perlulah berdaftar dengan Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN untuk menemati kemudahan ini. Kerajaan akan memperolehi senarai PKS Mikro yang layak daripada pihak berkuasa tempatan dan Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Selain itu, Kerajaan juga menyeru Organisasi Pemberi Pinjam Wang berdaftar di bawah Akta Pemberi Pinjam Wang 1951 yang menyediakan kemudahan kredit untuk memberi moratorium ke atas baran ansuran PKS selama enam bulan bermula April 2020 seperti mana yang telah diberikan oleh pihak bank. Saya berharap organisasi pemberi pinjam wang turut bersimpati dengan kesukaran yang dihadapi oleh pelanggan dan bersama-sama membantu meringankan beban keuangan mereka. Di samping meringankan beban keuangan PKS, Kerajaan juga akan mengambil beberapa inisiatif untuk memudahkan PKS mendapat manfaat sepenuhnya daripada semua bantuan yang telah diumumkan. Antara penambahbaikan yang akan dilaksanakan ialah pertama, memansuhkan kadar faedah 2% kepada 0% untuk skim kredit mikro berjumlah RM500 juta ringgit di bawah Bank Simpanan Nasional dan skim pinjaman mudah untuk syarikat mikro ini juga dipanjangkan kepada tekun nasional dengan had maksimum pinjaman sebanyak RM10,000 setiap syarikat pada kadar faedah 0%. Dan untuk tujuan ini, dana sebanyak RM200 juta ringgit akan disediakan pemohon hanya boleh memilih salah satu daripada skim ini bagi membolehkan lebih ramai peniaga menikmati kemudahan ini. Kedua, mengecualikan bayaran sewa atau memberi diskaun sewaan kepada peniaga runcit PKS bagi premis yang dimiliki oleh syarikat berkaitan kerajaan. Saya mengucapkan terima kasih kepada syarikat kerajaan, persekutuan seperti MARA, Petronas, PMB, PLAS dan UDA serta beberapa syarikat milik kerajaan negeri yang telah pun bersetuju untuk memberi diskaun atau tidak mengenakan sewaan ke atas premis mereka khusus untuk penyewa PKS. Atas prinsip perkongsian bebanan, saya menggesa pemilik premis swasta untuk turut memberikan kemudahan yang sama dengan mengurangkan kadar sewa premis mereka sekurang-kurangnya semasa waktu PKP dan tiga bulan selepas PKP berakhir. Pemilik bangunan atau ruang perniagaan yang memberikan pengurangan atau pelepasan sewa kepada penyewa premis perniagaan yang terdiri daripada perusahaan kecil dan sederhana akan diberi potongan cukai tambahan bersamaan dengan amount pengurangan sewa tersebut bagi bulan April 2020 sehingga Jun 2020. Potongan cukai tambahan ini diberikan terletak lok kepada syarat pengurangan sewa iaitu hendaklah sekurang-kurangnya 30% daripada kadar sewa asal bagi tempoh tersebut. Ketiga, membenarkan pengurangan bayaran levy pekerja asing sebanyak 25% pada semua syarikat yang permit pekerja mereka tamat pada 1 April hingga 31 Disember 2020. Pengurangan bayaran levy ini tidak terpakai kepada pembantu rumah. Saya juga faham kesukaran yang dihadapi oleh sebahagian majikan untuk mengekalkan pekerja dalam keadaan yang agak terdesak pada waktu ini. Dalam hal ini, kerajaan bersetuju untuk menggalakkan perundingan diadakan antara majikan dan pekerja mengenai terma pekerjaan termasuk pilihan pemotongan gaji dan pemberian cuti tanpa gaji dalam tempoh PKP majikan dan pekerja boleh merujuk kepada Jabatan Tenaga Kerja untuk mendapatkan nasihat berkaitan sebarang permasalahan untuk penyelesaian dan sebarang perundingan hendaklah tertakluk kepada undang-undang mengenai pekerjaan yang berkuat kuasa di negara ini. Yang penting hak dan kebajikan kedua-dua pihak mestilah sentiasa terbela. Saya juga tahu kesukaran yang dihadapi oleh pihak syarikat untuk mengemukakan dokumen berkanun bagi memenuhi keperluan Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM dalam tempoh PKP ini, dan oleh itu kerajaan bersetuju untuk memberikan moratorium secara automatik selama 30 hari daripada tarikh terakhir PKP untuk pihak syarikat mengemukakan dokumen berkanun kepada SSM. Selain itu, tempoh menyerah simpan penyata kewangan syarikat juga dilanjutkan selama 3 bulan daripada tarikh terakhir PKP. Kelonggaran ini diberikan pada syarikat yang mempunyai tahun keuangan berakhir 30 September hingga 31 Disember 2019. Walau bagaimanapun, syarikat perlu memohon kelonggaran ini daripada SSM dan tiada fee penghantaran lewat akan dikenakan atas permohonan berkenaan.